Perjanjian Luzerne ditandatangani 1923. Perjanjian Luzerne ni perjanjian yang dia ada satu had limitasi di mana negara-negara yang kolonial, yang penjajah hari ini, United States dan juga Yahudi, yang dah ambil tanah-tanah Uthmaniyah ni, dalam tu ada klausa bahawa mereka berhak, tanah itu berhak diambil kembali oleh Presiden Turki ketika itu. Tetapi, dengar ayat saya, tetapi tuan-tuan, kita bila berlaku peristiwa Palestin ni kan, kita dah bincang tajuk Uthmaniyah ni, dan hari tu pun kita bincang, kita mengangkat figura yang bernama Erdogan kan. Sejujurnya kita mengharapkan Erdogan yang paling hero, itulah pengganti Saladin dan pengganti Sultan Salahuddin ni. Mudah-mudahan roh Sultan Abdul Hamid akan masuk dalam Recep Tayyip Erdogan. Tetapi dalam perkara 123, artikel 136, hapai rapat ni, dalam kalau perlembagaan negara, perkara 153 kan, kita jangan kacau hak institusi, institusi diraja, hak istimewa tanah Melayu, kedudukan istimewa orang Melayu kan. Yang ni perkara 3153 itu Malaysia Constitution kita. Tapi kalau Turki tuan-tuan, Akta 136 perkara 123, identiti dan jati diri republik yang tertulis di sini dah sign mati, tak boleh ubah. Any president, mana-mana president, anybody yang pegang tampuk presiden ke, Perdana Menteri ke, hang pegang je, bermula 1924, hang tak boleh ubah. Macam mana kita tak boleh ubah perlembagaan negara? Sebaik, semulia, setahajud, seiman, seislam mana pun Erdogan, dia takkan mampu tembus. Kalau dia buat juga, kemungkinan dia akan melalui fasa seperti senasib dengan almarhum Dr. Morsi. Apa yang mampu dibuat? Jadi itu yang kita dah harap pasal poin Erdogan. Kita, saya pun saja peribadi memang sedikit kecewa sebab kita dah angkat sejarah Turki ni kan. Kita dah puji dia hari tu sampai video viral lagi kan. Kalau ikut hati ni, menyesal aku bagi aku cerita pasal hang. Ikut hati, bukanlah ikut hati. Satu sudut kan. Sebab tak tak terhasil. Tapi siapalah kita untuk terlalu awal menghukum dia? Kita tak tahu. Kan tak sampai lagi 100 tahun. Mungkin lepas ni dia bertukar wajah. Wallahu ta'ala alam, itu rahsia Allah. Sebab tak sampai 100 tahun lagi. Mungkin Erdogan dia berwatak seperti cerita Hindustan. Dia buat kalah dulu kan. Dia akan muncul di hujung-hujung cerita. Jadi tuan-tuan, poin saya tadi, Sallallahu Alaihi Muhammad, ketika terbinanya Republik Negara Turki, hang tak boleh ubah dah. Sebab tu 1950 di sini. Ni, ni. 1950, Adnan Menderes. 1960, kan zaman-zaman Sheikh Badiuddin Badiuzzaman An-Nursi timbul, cuba nak mengislamkan kembali. Kembalikan wanita daripada wajib tidak berwajib kepada wajib bertudung. Kembalikan masjid. Benda-benda yang Atatürk buat telah berjaya dibuat oleh Adnan Menderes. Tapi apa jadi? Mati di tilang gantung. Hang buat, hang lawan je perlembagaan, hang siap. Maka kita cuba fahami. Saya ambil sudut yang positif dan optimis. Mungkin Erdogan dia ada style dia tak boleh nak terlalu drastik. Tapi di hati kecil dia, dia tetap masih lagi mempertahankan Islamis dia. Tapi apalah kudrat aku. Jadi di sini apa berlaku? Adnan Menderes habis. Dia cuba. Aku geram lah. Aku nak kembalikan Konstantinopel kepada Istanbul ni. Aku nak wujudkan seperti zaman Al-Fatih. Tapi apakan daya? Mati di tilang gantung. Samalah Syekh-Syekh Fethullah Gulen semua tu kan. Tok Guru kepada Erdogan. Sehinggalah lahirnya tuan-tuan 2023 dengan 1923. Yang ni dah complete 100 tahun perjanjian Luzerne. Cuma kita masih tertanya-tanya di sini, apakah yang akan berlaku? Yang ni di luar pengetahuan saya. Tapi secara teorinya, perjanjian tu berakhir pada tahun ni. Nak ikut tu dah lepas dah, 6 Ogos. Dia tanda tangan ni 24 Julai, tapi digazetkan 6 Ogos. So 6 Ogos sebenarnya Presiden Turki boleh ambil balik wilayah Ottoman dalam perjanjian. Tapi saya yakin dia terikat dengan republik dia punya perlembagaan. Dia nak buat apa? Jadi perjanjian tu memang betul, tapi hang tak ada kuasa sebab diikat di sini. Siapa yang cerdik? Musuh cerdik. Dia buat, dia ikat kita awal. Macam mana dia ikat Mesir ni? Tak boleh buat apa dah lah. Kita dah ikat tangan dah.
diikat tangan, oh tolong, macam tu, umpama macam tu analogi dia. Sebab tu depa masuk ke Palestin dengan penuh tenang. Sehinggalah tuan-tuan dalam salat Muhammad 2024, inilah hadis yang kita duk baca tu, akan munculnya mujaddid selepas 100 tahun. Tapi timbul dan muncul 100 tahun ni tidak semestinya dikira berdasarkan 1924. Kita tidak ada dalil khas yang kata okey, walaupun memang kejatuhan khalifah, sebab khalifah ni dia subjektif kat sini. Jadi saya pulang kepada tuan-tuan untuk menilai. Kalau betul kejatuhan khalifah Uthmaniyah dikira 22. Kalau kejatuhan khalifah umum 1924, mungkin juga 23. Jadi di sini kita jangan, saya ulang balik, jangan terlalu beriman pada angka. So baby lah tuan-tuan, 100 tahun ni dikira daripada tahun bila, baby tak suruh pikir sangat bab tu. Tak jadi apa-apa, dia claim pula kita kan. Tak jadi apa-apa ustaz, tak kiamat pun 100 tahun, macam tu pula. Tu saya kata, angka numerical, kita tidak beriman pada mana-mana angka, mana-mana tarikh, mana-mana tahun. Cuma hadis tu memang betul. 100 tahun, cuma bilang adakah hijrah atau masihi, wallahu ta'ala alam. Kita hanya bercakap atas dasar ilmu yang hanya Allah izinkan kita tahu.